Assalamualaikum guys. Okay, hari ni aku nak buat pick up line. Korang tengok nanti ya. Tapi aku nak buat pick up line tu menggunakan filter IG awak viral tau. Buat Qualove tau. Ha, aku nak buat dengan seorang perempuan Kelantan. Seorang awet Kelantan lah. Bukan awet aku, tapi just kawan je lah. Kita cuma nak buat pick up line je lah. Okay. Tapi sebelum tu, jangan lupa like, share, comment and subscribe guys. Kenapa? Kena subscribe itu percuma guys. Tak perlu mengeluarkan duit. Tak perlu mengeluarkan PT. Just subscribe, tekan loceng dan tekan like, share. Okay. Jom kita tengok guys. Kawan sebelah buat lawak. Saya pakai baju Melayu biru ni ada sebab. Sebab apa? Sebab saya mencintai you. 2-3 tekan kayu. I love you. Put your hand in mine. You know that I want to be with you. Saya tak sukalah dia. Kenapa? Sebab saya dah ada awak. Put your hand in mine. Go pet shop to buy a cat. You memang buat I terpikir. Put your hand in mine. Awak, muka awak macam kamera lah. Kenapa? Sebab bila saya tengok awak, saya tersenyum. Put your hand in mine. Awak janganlah senyum macam tu. Sebab senyuman awak tu melekat di hati saya. Put your hand in mine. Saya minta 5 pick up line tapi awak bagi 7 pick up line. Lain kali saya tak jadi buaya. Sejak saya kenal awak, saya jadi rajin belajar. Belajar menjadi yang terbaik untuk awak. Nama awak panjang lah. Boleh tak saya panggil awak sayang saja? Ruby, ada jalan. I love you just the way you are. Put your hand in mine. You know that I want to. Awak nak tengok tak saya marah? Put your hand in mine. Buah cempedak, buah duku. Alahai awak, saya rindu. Put your hand in mine. Okay guys, jangan lupa like, share, comment and subscribe guys.